Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Wazir Wazir untuk konsen kali ini. Nak cakap tentang kamera terbaik untuk 2026 eh. Benda ni sebenarnya boleh google ataupun guna AI ke nak cari kan. Cuma bagi yang newbie eh. Newbie lah orang baru yang mencari cari, -cari kamera. Sebelum kita cari kamera, kita kena tahu dulu minat kita tu ke arah mana lah. ataupun tujuan pembelian kamera tu untuk apa. Ha, kalau sebagai hobi, susah sikit nak jawab lah. Pasal hobi ni banyak bergantung kepada bajet kita dan juga jenis hobi kita. Ha, pasal kalau, kalau, kita minat birding, birding lah yang ambil gambar burung, minat ambil gambar kapal terbang apa, ada kan. punya modal untuk lensa tu agak tinggi lah. Macam burung ni kita perlukan lensa panjang, telefoto kan, ya, 400, 500, 600mm tu. Ataupun sport lah, tu lain lah tu so, kena tentukan dulu sebelum kita pilih kamera uh, kita kena tentukan dulu uh, tujuan fotografi kita ni untuk apa hobi ataupun nak berniaga, uh, nak berniaga, nak buat bisnes lah maksudnya nak jadikan kamera kita ni sebagai modal untuk kita mencari sama ada pendapatan tetap ataupun pendapatan sampingan lah dan uh, menggunakan kamera untuk pendapatan sampingan ni ada banyak pula kategori-kategori dia uh, kita nak nak guna nak ambil gambar uh, apa contoh lah yang pasal itu akan menentukan uh, jenis kamera yang sesuai pasal sekarang ni banyak sangat kamera banyak sangat uh, jenama kamera tu tak banyak tapi pilihan kamera tu sangat banyak uh, dan bergantung kepada uh, apa ni uh, arah mana kita nak gunakan kamera tu lah Okay, contoh lah yang biasanya yang paling ramai orang terutamanya newbie beli ni adalah uh, untuk wedding fotografi lah wedding ataupun event lah wedding ataupun event ni kalau boleh lah okay, untuk untuk sesiapa yang nak beli kamera uh, saya suggest memang mirrorless lah pasal sekarang ni memang teknologi mirrorless uh, tak salah nak beli DSLR ke apa contohlah kalau kita beli DSLR kan yang harga pun dah turun kan kita guna 5 tahun uh, maksudnya daripada kita beli sekarang ni tahun 2026 ni kita dah guna 3, 4, 5 tahun kan kamera first kita tu uh, lepas tu kita nak beralih kepada mirrorless kan dia agak macam tekok lah sikit kan uh, pasal dia, dia baru kan Ya, tapi kalau kita start dengan mirrorless, masa sekarang ni memang dah zaman mirrorless kan Lepas tu kita nak, nak beralih ke model-model lain -model ni tak jadi masalah sangat Macam saya mula-mula dulu masa guna kamera uh, DSLR kan Mula-mula SLR, lepas tu DSLR, lepas tu mirrorless kan Saya tak biasa sangat tengok viewfinder, pasal viewfinder yang kita tengok ni uh, Adalah macam kita tengok TV, TV kecil lah dia electronic viewfinder, uh, bukannya gambar-gambar pantulan daripada cermin tu, macam DSLR tu Digital Single Lens Reflect, maksudnya apa yang kita tengok dekat viewfinder tu lah gambar image sebenar yang dipantulkan melalui uh, kaca ataupun cermin dalam kamera ni, uh, tapi kalau mirrorless ni uh, apa yang kita tengok tu adalah uh, apa ni, macam LED kecil lah, macam kita tengok walaupun kita tengok dalam viewfinder, tapi apa yang kita tengok tu adalah paparan image uh, elektronik. Uh, Agak, agak ambil masa untuk saya membiasakan diri dekat situ lah ha, cuma kelebihan mirrorless ni adalah apa setting yang kita guna, kita akan nampak hasilnya maksudnya kalau shutter kita laju ataupun aperture kita -kecil, kecil kan, kita nampak lah gambar tu gelap apa semua kan okay, so, bab teknikal tu bab lain lah ok, cuma yang kita kena stick to the point bagi newbie nak beli kamera kalau nak, nak kata nak beli DSLR juga, tu pulang lah kan ha, tapi bagi saya, elok you terus ha, beli kamera yang ada teknologi terkini lah iaitu mirrorless lah ok lah ni buat berbaik kepada nak beli untuk wedding lah wedding event ni semua kan kita tak perlu sangat beli <coughs> beli kamera full frame lah tak perlu terkejar-kejar kalau ada bajet ok belilah kan tak ada masalah sebab teknologi crop factor crop body ataupun APS-C kamera sekarang ni walaupun bukan full frame dah dah tinggi dah cukup bagus dah. Uh, maksudnya untuk nak buat wedding ke, nak buat sport ke, nak buat uh, event ke, nak buat news pun dah boleh. Tak ada masalah dah. Memang dia ada lah kekurangan dari sikit-sikit lah. -sikit terutama dari segi low light ataupun dari segi uh, apa ni? bokeh kan. Bokeh ni blur belakang tu. Tu nilai estetik eh. Macam low light pun sekarang ni tak jadi masalah sangat. Sebab kemajikan kamera ni high ISO tu dah tinggi dah. Berapa banyak berapa tinggi ISO kita nak guna kan. Jarang lah orang nak guna ISO tinggi 10,000, 20,000 kan. Hanya keadaan-keadaan kritikal -keadaan saja yang kita perlu gunakan ISO 10,000 kan Biasanya kalau kita cover event Wedding apa Cahaya tu dah cukup terang lah Dan juga biasanya untuk wedding ni Mereka ni Dia akan beli flash tu Flash sama ada speed light ataupun Flash tambahan kiri kanan uh, pelamin tu Itu uh, normal Jadi uh, Faktor kamera uh, uh, Apa ni? Crop body yang ISO pun ada noise tinggi tu tak jadi masalah sangat pasal kita akan guna lighting tambahan dan apa ni dari segi lensa pun sekarang ni pemilihan lensa tu dah banyak dah aa, kebanyakan kamera mirrorless APS-C maksudnya crop body dia datang dengan biasanya kit lens ni 16-50 16 tu dah cukup wide lah aa, kalau kita times 2 ke times 1.4 ke dia masih lagi kategori wide wide dia penting lah pasal kalau kita ambil gambar wedding kan. Bukan sentiasanya di di hotel lima bintang di dewan-dewan besar. Mungkin kita baru nak start di rumah-rumah biasa. Rumah-rumah uh, kampung atau bandar yang agak sempit kan. So wide angle tu memang main peranan lah. Uh, dia pemilihan kamera kan. Jadi kalau kita nak nak beli apa uh, ni? Budget. Bukan budget lah. Maksudnya nak beli full frame ataupun non full frame tu terpulang. Uh, tapi kalau nak beli kamera Uh, crop body kan, saya suggest uh, ni saya bukan ambasador Nikon ke Canon ke Sony uh. saya cadangkan beli uh, Nikon Z 5, uh, uh, Z52 uh. Z50, uh, Z50 2 uh, dia model terbaru lah, uh, dia ada model lama dia Z51, uh, dia model terbaru Z52, harga dia mungkin agak mak, nak kata mahal sangat tu tak lah dalam RM5,000 lebih lah dengan lensa macam tu kan tapi kita kena realistik lah, kita ni buat wedding dah tentulah ada ROI, maksudnya dah ada return of investment maksudnya dah tentulah kita nak berniaga kan, bukannya kita beli burn macam tu je kan mungkin ambil masa setahun, setahun lebih kan ataupun mungkin dalam setahun pun kalau di pandai berniaga, you punya skill bagus, mungkin dah, dah pulang modal lah kan ataupun satu job pun dah boleh cover lah, ataupun satu bulan tu, contoh body dengan less tu beli tu harga RM5,000 mungkin satu bulan tu ada empat wedding dah boleh cover dah kan dah boleh cover kos kamera tu lah tak tolak lagi lah kos-kos lain lah boleh cover tapi kalau nak beli kamera uh, uh, full frame saya saja Nikon Z5 untuk wedding lah Z5 ataupun Z5 II Z5 II dia dia latest lagi uh, dan harga dia lebih mahal pasal dia punya frame per second dia tu pun lagi tinggi sensor dia pun lagi bagus uh, tapi kalau bajet kita terhad kita nak beli Z5 pun dah cukup dah tapi lagi satu kita kena fikir juga Kita buat bisnes ni long term Bukannya nak tukar-tukar kamera -tukar setiap tahun kan Kalau kita ada budget nak beli Z5 tu Kita belilah Mungkin kita rasa harga dia agak tinggi kan Cuma ni lah dia investment Maksudnya kalau kita anggap kamera satu investment uh, Dia tak jadi masalah Tapi macam saya bagi tadi Kamera crop body pun dah okey jangan, jangan, jangan salah anggap Yang lain ni bergantung pada skill kita lah Okey, kalau Canon pula saya saja Canon R6 II dia ada kena R, 6 ni dia ada banyak kan. Lah. Ada R6, ada R7, ada R8. R6 ni dia full frame lah. Uh, dia ada R6 yang mula-mula. Lepas tu saya dengar saya baru research saya tengok dah discontinue lah. discontinue tu maksudnya dia tak dibuat lagi lah. Tapi kalau ada mungkin harga dia lagi murah lah. Dia ada R6 tu, R6 III. R6 tu pun dah kira ok dah. Dia harga dia lebih kurang harga macam Z52 macam tu. tapi kalau Canon yang crop body pun ok tak ada masalah pun ini untuk untuk wedding dia taklah kritikal sangatlah. lah ada lensa 16-50, ada lensa ataupun dia punya range sampai 200 mm tu dah okey lah. Mungkin okay, ada yang tanya bang, Sony okey ke tak? Sony memang okey. Cuma saya jarang nak saja Sony pasal harga dia agak tinggi lah. You boleh research lah, you boleh tengok kan Eh. Canon, eh Sony. Sony, eh 6400 kan. Dah dah lama dah kamera tu kan. Masih lagi harga dia masih lagi tinggi kalau model baru 9500, 6600 ataupun 6700 pun dia je compact kau, oh. compact. Bukan tak bagus, memang baguslah pasal tu harga dia mahal lah, compact kamera. Harga dia dah dalam body pun 6, 6 lebih kalau tak silap saya lah. Dia ada lagi kamera compact lain yang harga dia mungkin lebih mahal daripada Nikon Z5 yang full frame. Jadi kalau ada yang nak beli Sony, ada modal belilah tak ada masalah. Saya bukannya bias, bukannya tak suka Sony ke apa ni memang bagus cuma bagi kebanyakan orang kan tak tak newbie lah mungkin newbie biasanya kalau dia nak beli mungkin dia beli A 6400 ha uh, ataupun 6700 tu jarang lah orang nak beli pasal bukan jarang kan lah. dia harga dia agak mahal lah berbanding dengan uh, size dia tu uh, dengan uh, Nikon Nikon full frame lah Z5 z uh, Z52 mungkin Z6 hampir-hampir macam tu kan dan tapi siapa yang suka style compact, compact kecil kan. Okey lah tak ada masalah pun. Dan biasanya kalau orang guna kamera Sony A6400 ataupun A6700 ni biasanya dia akan lebih kepada video lah. Kalau kita memang berat ke buat video ataupun nak buat dua-dua memang saya suggest Sony lah. Nikon pun bagus, Canon pun bagus tapi kebiasaannya lah kalau kita tengok orang content creator yang buat video ni memang dia lebih kepada Sony lah. Dia punya focusing memang bagus. Cuma kos dia agak tinggi itu saja. Bukan pasal uh, kita bias ke kita band ke kita tak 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 macam tu. Kita wedding eh, wedding event eh. Tapi kalau sport, sport ni dia high performance punya fotografi lah. Sport ni dia pergerakan rasa eh. Paling minima pun kita kena tengok dia punya frame per second tu. Frame per second tu maksudnya dalam satu saat tu berapa frame, berapa gambar dia boleh rakam. Kalau dia boleh rakam lebih daripada 10 frame per second, Maksudnya dalam satu, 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 saat tu kan 10 keping gambar dia boleh rakam Itu memang bagus lah Sesuai lah untuk sport Dan kemanakannya sekarang ni Mungkin lebih daripada 20 frame per second pun ada Maksudnya mirrorless lah, Dia tak ada cermin yang tu Nak melambatkan pergerakan Shutter tu Itu dah ada okey lah Cari yang lah. Tapi macam Z5 lama tu Dia 5 frame per second lambat So yang Z5 tu yang baru ni Dia lebih kurang Lebih daripada 10 frame per second Memang dah okey dah Itu satu Satu lagi Sport ni yang kita kena ambil Ambil atau apa berat adalah dari segi noise tu pasal biasanya sukan ni terutamanya bola sepak futsal dia berlaku pada waktu malam eh dan gelanggang-gelanggang futsal ni tak sama dia punya pencahayaan itu mungkin ada nak ambil gambar badminton ke bola sepak ke kan yang jauh di tengah padang kan itu memang memerlukan memerlukan uh, kamera yang punya low noise lah uh, biasanya memang full frame lah uh, itu memang dah tentulah benda tu kan dia buat masa ni lah kan macam mana macam mana nak lawan non full frame pun tetap full frame tu pasal sensor dia besar dia lebih uh, bagus lagi lah kan tapi tu yang ni bergantung masing-masing lah kan tengok bayaran juga kadang-kadang ada juga cerita pasal bayaran bang saya guna full frame bayar sikit apa semua itu tu dah buat lain lah selain daripada tu dia memerlukan lensa yang berkualiti tinggi uh, kualiti tinggi sangat tu tidak tapi lensa yang bagus lah telefoto telefoto tu pun harga dah RM3,000 RM5,000 kan dan, dan yang atas lagi lah dia macam bagi setengah orang yang newbie Dia tak pernah ada pengalaman guna lensa yang banyak-banyak jenis kan Dia mungkin tengok lensa 200, 500, 100, kan Yang harga dia agak 3,000, 5,000 pun Okey, memang okey Tapi bila kita pakai, focusing tu agak slow tau Pasal aperture dia tak besar Focusing dia agak hunting kat situ lah kita tahu Baru kita tahu kenapa Press lah, juru foto, foto jurnalis ni pakai kamera yang besar-besar tu Eh, lensa yang besar-besar tu Harga dia lebih daripada 20,000 lah Pasal dia fokusing dia pantas. kenapa tak beli kamera lensa yang harga RM3,000? Okay. So, maksudnya kalau kita nak, nak berminat ke arah sport, memang modal tu agak keras sikit lah. Biasanya kita, kita kena realistik lah. Mungkin ada orang kata boleh rendah lagi kan. Tapi secara realistiknya minimal lah 10K lah. Body kena, bukanlah semestinya full frame. Tapi kalau kita pakai non full frame, tambah-tambah jenis entry level kan, lah, Memang dia akan struggle lah nak rakamkan beberapa gerakan yang pantas tu kan pasal kalau lensa telefoto yang harga uh, agak rendah tu kan dia biasanya dia start dengan F4 eh. lepas tu kita zoom lagi dia boleh pergi sampai F5.6 atau F5.3 bila kita zoom contoh 300 atau 500mm eh. orang macam tengah padang ke apa kan dia lubang aperture kecil kan jadi semakin kecil dan kamera akan struggle untuk fokus tau so. uh, dia, dia lambat lah hunting orang bagi hunting hunting ni kejap dapat kejap tak dapat uh, dekat situ kita banyak miss moment lah bila banyak miss moment Kalau kita ambil job memang Kalau banyak gambar blur Ataupun miss focus memang payah lah kan So spot ni dia memang kompetitif sikit lah Kalau untuk santai-santai tu ha, Itu bagi saya tutup pulang lah Nak pakai phone boleh Nak pakai itu ini semua boleh Tak ada masalah lah So saya saja dua kamera tu saja Fuji lah Fuji macam mana Saya tak ada banyak pengalaman dengan Fuji ha, Fuji ni yang saya ada adalah kamera Fuji yang saya bawa pergi Rusia dulu tu lah Kamera compact saja. Dia pun bagus juga Tapi kalau kamera yang dalam range tu 5,000 5,000 ke atas kan Memang dah dah ok dah benda tu kan Tambah-tambah lagi kalau, kalau kita nak buat bisnes kan Tak payahlah guna kamera yang Terlalu entry level kan Kita nak buat bisnes orang tengok je dia ni pakai kamera entry level kan Nanti ada masanya kan Dia banyak Bukan banyak masalah lah Panjang lah lagi cerita dia Benda-benda macam tu kan Tapi sebaik-baiknya kita gunakan lah Yang pertengahan tu orang datang orang tengok pun kita pun rasa confident kan lagi satu uh, bukan lagi satu lah ini, ini bukan pasal kamera lah. uh, sebaik-baiknya untuk buat business lah wedding ke sport ke dia. dia ada dual memory card lah. tak semestinya dua-dua SD kadang-kadang sekarang ni ada yang XD ya. Lah. Uh, tapi sebaik-baiknya satu, satu kamera ni macam ni kamera model lama dia satu je memory card dia slot dia dia ada dua slot memory card sebab satu memory card tu kita boleh guna untuk backup in case lah kalau terjadi apa-apa card kita korup ke apa kan satu lagi ada kan ha, kalau dua korup tu dah memang memang nasib lah, lah tak ada apa kan. tapi kebiasaannya kalau satu korup kita masih ada satu lagi kita akan lebih confident lah rakam benda tu kan ha, contohlah kalau kita nak transfer gambar dekat komputer ke apa, apa semua kan satu card lagi selamat tak kita tak buat apa-apa kita tak format lagi in case apa-apa jadi kita ada satu card lagi untuk, untuk backup benda tu So benda ni kalau untuk bisnes kita kita kena berjaga jaga Kena pasal klien bayar kita kan Tak boleh nak ambil sembuh lewa kan Tapi sebaik-baiknya bagi yang nak buat bisnes tu yang kita, Cari pengalaman tu lah Paling tidak pun setahun kan Kita follow orang, follow rakan-rakan kan As well kalau kita ambil gambar bisnes wedding semua Dia bukan pasal mahir guna kamera saja kan Komunikasi dengan orang perjalanan majlis tu macam mana adab etika semua tu kita kena ambil kira jugaklah lah benda tu dia memang ambil masa lah untuk belajar bukan setakat nak belajar tentang apa ni? on off camera adjust satu aperture ISO kan dah dah okay lah dah. Ada banyak lagi benda-benda lain yang kita kena kena tengok benda-benda tu. Tak boleh terus-terus beli terus buat bisnes kan. Kita cepat macam mana pun belajar ada ada benda yang kita tak boleh nak cepat, nak cepatkan benda tu. Pengalaman tu memang kita kena lalui lah. Tapi itu yang saya beritahu tadi ya. Lah. Sebelum you beli kamera Kena tahu dulu tujuan you nak guna kamera tu untuk apa Pasal nanti kalau you beli kamera Contoh lah beli kamera entry level kan ha, Okay ni kan Lepas tu tiba, tiba nak buat sport kan Tengok seluruh lah ni lah Lens ni kecil sangat Kecil sangat lah tak sampai lah tengah, tengah padang lah. Salah dia Lepas tu kita nak upgrade Upgrade, upgrade dah, dah Dah buang duit lah kan So kalau kita ambil masa Research ada sini Sekarang ni ada AI Ada apa Gemini ke Chat GPT kan Kita boleh tengok combine, compare apa benda yang sesuai dengan minat kita kan. Macam tengok video dia pun kita buat research juga kan. Macam saya sebelum saya beli kamera dulu dulu tu, setahun saya habiskan masa baca buku, beli macam dulu, dulu kena beli majalah lah kan, tak ada Facebook semua kan. Barulah saya beli kamera dan memang saya tahulah saya memang nak kamera tu dan tak menyesal lah benda tu. Kamera uh, pertama saya tu Nikon uh, FM2. Okey lah, kalau ada benda yang tak apa-apa clear lagi, nak tanya detail yang lah, boleh, insyaAllah. Saya boleh jawab. Uh, tulis je di dalam komen, uh, ada masa saya jawab. Okey, boleh pergi.